Ini coronavirus. Nampak? Tak ada tembus. Sebab kita pakai dua lapisan. Okey. Simbah air tengok. Nak tengok tembus ke tak. Boleh air simbah air. Okey, air simbah air tau. Tak percaya. Simbah air. Simbah sekejap. Tengok tak air simbah air sekejap. Tolong simbahkan air. Kita simbah air tau ni. Kita simbah air. Kita sekejap. Buat. Jangan buat sangat. Okey dah. Okey. So memang berkualiti lah. Memang elok. Okay. Ini buah yang mana ni? Yang betul kereta nanti kan? Bila semalam? Semalam. Ini buah share 3 orang. Patut kata share. Pergi. Masuk tak? Okey, corak lain ada, tak ada masalah. Kita nak meniaga sahaja, ya. Memanglah benda ni memang limited. So kalau you all nak, you all kena pre-order. So seminggu sampai kita akan post. Kepada anda yang jadi agent, modalnya RM300. So kita akan post untuk 20 pieces. So you all dapat untung dalam RM500. Okey lah tu, dek. Tama-tama sekarang ni, dek. Kan? PKP-PKP ni yang nak beli. Senang nak pergi mana, nak pergi kerja. Lepas tu kalau ibarat kata dah habis PKP pun boleh buat pakai sebagai mas motor. Faham tak? Sedap. Korang saya buat sangat pasal cerita tembus. Kan kau ambil aja siram air ni. Tu siram air ni pula sini. Ni. Jangan banyak. Okey. Siram air sini. Ha. Memang orang Malaysia memang suka cari kesalahan saya. Ini buah yang mana ni? Yang betul kereta nanti kan? Bila semalam? Semalam. Ini buah share 3 orang. Patut kata share. Pergi. Masuk. Okey, corak lain ada, tak ada masalah. Kita nak meniaga sahaja, ya. Memanglah benda ni memang limited. So kalau you all nak, you all kena pre-order. So seminggu sampai kita akan post. Kepada anda yang jadi agent, modalnya RM300. So kita akan post untuk 20 pieces. So you all dapat untung dalam RM500. Okey lah tu, dek. Tama-tama sekarang ni, dek. Kan? PKP-PKP ni yang nak beli. Senang nak pergi mana, nak pergi kerja. Lepas tu kalau ibarat kata dah habis PKP pun boleh buat pakai sebagai mas motor. Faham tak? Sedap. Korang saya buat sangat pasal cerita tembus. Kan kau ambil aja siram air ni. Tu siram air ni pula sini. Ni. Jangan banyak. Siram air sini. Ha.
Memang orang Malaysia memang suka cari kesalahan saya.